Good morning. Selamat hari ketiga. Di mana hari ni kita orang plan macam nak pergi museum, nak pergi Eiffel Tower dan juga cafe nak makan croissant and chocolate, hot chocolate. So kita nak pergi ke the best hotel ni sebab depan-depan ni terus train station. Sangat senang. Joe, let's go. So ini outfit I hari ni, kita pakai hitam merah. Senang. Ada van. Tong sampah. Sekarang ni kita berada di dalam metro. Kita dah tukar dua daripada stesen depan tadi, tukar dekat line metro satu pula. Sebab kita akan turun dekat Concord macam tu. Tapi tadi stesen ni seram. Dah lancing, takut orang lupa pandang kan. So ni lah stesen dia. Yang ini memang get ready je lah kan. Daripada depan ni nak ambil gambar. Kotor eh. So dekat sini barang-barang korang memang kena letak dalam jaket. Macam ni tutup. Tutup je, pegang je. Phone pegang kat tangan. Jangan letak kat poket luar ke apa ke. Kalau pakai blazer, letak kat dalam. Lagi senang. Okay, sekarang ni kita berada di tak tahu kat mana. Dia macam tengah-tengah ni. Tiba-tiba keluar-keluar metro ni cantik dekat Stesen Republic. Ada macam patung. Macam tu lah. Yang ni pun. Tu ada bapak dan anak. Kita pergi ke sana sebab ada kafe-kafe. Dan kita nak brunch terus. Oh, kakak. Kakak naik skuter tu tayar, love. Kalau korang nampak, tempat duduk dia memang menghadap orang. Dia tak menghadap sama-sama. Sebab dia memang kasih orang untuk interact, observe orang luar. Orang-orang yang jalan, nampak tak? Dia punya kerusi semua memang menghadap luar. Tak ada yang menghadap sama-sama pun. Alright, sekarang ni kita brunch dekat ada satu cafe ni atau kat TikTok. Nama dia Republic of Coffee. Kedai dia. Republic of Coffee. Kita ada fish and chip. Kita ada pancake, super pancake. Yang ada tiga lapis, ada coklat. Yang ni ice latte cakul, ice vanilla cakul latte. Ada fish and chip juga. Cuba makan. Okay, ada buat keputusan. Memang tak nak naik metro dah sebab seram. Tadi kita naik, ada seorang pakcik ni macam ikut. And then dia duduk belakang. Sebelah aku dia peluk saja jaket ni. Weh, seram gila weh. Tiba kat belakang, tiba kat belakang aku, tiba kat tepi, tiba pandang-pandang. Kita pakai spek, so mata kita nampak lah kan. Dia pandang, aku letak phone dalam tu. Weh, aku gila. Bye-bye, aku naik Uber je. Jadi sekarang ni kita nak pergi museum. And jalan dekat sini, macam cantik, nampak tak? Ada kafe-kafe, sukulah semua duduk sini. So kita minta lah jalan kan. Pinggir ni. Oh, faham? Photographer in action ni. Jalan-jalan. Banyak gila benda tak explore lagi dekat Paris ni. Macam perlukan sebulan dekat sini. Baru cukup. Tak tahulah Aming kata macam aku 3 hari dah bosan kat Paris. Macam Aming, what's your problem? Okay, so kita dah masuk Museum Odyssey. Odyssey benda kita. Everything semua tiket beli online saja dekat Club. Sebab kalau tak korang kena beratur panjang. And nak tunggu beli tiket tu lama. So better beli online saja dan tunjuk. Okay. So inilah entrance dia. So museum. Kena scan dulu eh. Kau jangan buat mercun bola pula. Okay, so inilah dia museum di dalam tu. Tempat tak cantik. So kita akan explore semua dekat sini. I love lah waktu saya belajar ke museum. Dek-dek, adik-adik. Dari okey dek-dek. So dekat sini ada banyak art gallery yang cantik. Kita tengah tengok-tengok apa. I suka art, okay. I akan appreciate art sebab I pun suka melukis. So I memang adore orang yang memang ada cerita di sebalik lukisan. Kau faham tak? Cantik. Oh, cantik gila art dia kat sini. Nampak tak? Bestnya yang masa keluar-keluar je yang bumbung tadi. So setiap dia, setiap bilik dia ada kisah-kisah sendiri. So best gila bila baca. Seram. So tengoklah ini dia dekat tengah-tengah. Cantiknya. Dia macam alat-alat stesen kereta api. Ui, cantiknya. Look at the details. Dia punya details tu menang eh. Uish. Setiap ni ada orang-orang. Takutnya. Tengoklah turun tangga pun view cantik. Nak
manis. Sangat architectural. Like ish. Dahsyat betul. Oh my god. Guys. Cantik gila. Hei. Cantik gila. Dia tak boleh cakap kuat sebab nanti bergema. Wih, lawan yang macam ni. So, it's not like area Bangor. My famous. So, kita tengah menikmati lukisan daripada beliau. Jadi, ini adalah dia lukisan yang famous. Nampak tak tu? Kita tengok lukisan ni cantik kan? Dia memberi macam 1001 makna. Cantik tu. Alright, kita dah habis explore museum. And memang best. Kalau korang tak pilih, korang boleh datang museum dekat Museum Odyssey. Entahlah, tapi dia agent dia Museum Odyssey. Mampulah kan macam tu kan. So sekarang ni, kat luar je, keluar-keluar je sejuk eh. Nampak tak? View dia sangat cantik. And depan kita orang ni ada sungai. Ini ada sungai Paris. Semua orang duduk jalan-jalan. Beca. Orang jalan-jalan, ambil angin, makan angin. Tu boleh naik boat, cruise, tour. Ni private ni. Datin-datin ni. Ini apa? Apa yang kau eksis tengah alam ni? Abang-abang roti. Aduh, ay, pening kat sejuk ke bang? La ilaha illallah. Enough eh. Lompat-lompat pula dia angin-angin ni. Okay, sekarang ni kita berada di satu garden yang cantik. Rupanya ni tempat yang Emily in Paris shoot tu. Ingat tak scene diorang yang duduk dalam kerusi yang kat pokok-pokok tu? Biasanya diorang just duduk chill. Nampak tak? Oh my god. Oh my god. Inilah tempat saya. Sana ada Chanel. Sana ada Louis V. Ada Celine. Ada Prada. Oh my god. Burberry. Oh my god, this place is literally my place. Oh my god. Okay, so sekarang saya boleh lepas style baju Acne Studio. Kat sini tu best gila. Chanel tadi, dia punya apa tu, dia punya pekerja dia rude, so saya tak jadi beli. Kita pergi tempat lain. Okay, so sekarang ni kita dah habis shopping. Alhamdulillah dapat satu je. Member hilang tadi, sekarang datang balik. Penat tu. Penat buat konten, ambil gambar. So sekarang kita nak pergi makan croissant and chocolate, hot chocolate. Nak jumpa someone. Let's go. Siapa kat itu? So ini dia chocolate dengan whipped cream. Kita cuba, tapi memang sedap betul eh. Tak. Aku dah minum sebenarnya, tapi je whatever. Yeah. Kita ambil sudu dengan whipped cream. Letak di sini. Ciao. Paspor dan bilok. Perpisah tiada. Agora já não é vim para. Kejap aku. Sedap. Ini adalah saya berhot coklat bersama siapa? Yes. Bonjour. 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 Okay, jadi kita kena pergi Eiffel Tower. Nah, OTD. Tak pergi lagi? Okay. Adakah berjaya kita sampai ke sana? Tak tahulah. Atau duduk sini. Duduk pemalas. Dah sampai sini. Melekat sahaja di sini. Sampai malam. Ya, sekarang jam menunjukkan 8 malam. 8 malam. And masih terang. Masih terang. Otak je tak boleh nak. Tak boleh nak. Sampai Malaysia pukul 8 dah malam. Macam mana? Ya, macam mana? Ada pening lah. Kat sini, masa sangat panjang ya. Siang dia lama. Kita boleh sampai jumpa, Mek. Jom. Tapi dah tutup pukul 6. Ya ke? Tak silap shopping tu awal kan? Ha, pukul 6. Oh ya ke? Tak sedih. Mana boleh selagi matahari tak turun. Bukan shopping. Okey lah. Kita biar interview belok. Bye. Hello guys. So sekarang kita berada di another side of Paris. Di mana kita jumpa kawan dekat sini. Tapi dia Malaysian. So tiba-tiba dia buat open house hari ni. And dia ajak. So macam
kita tengah cari rumah dia sekarang ni. Macam mana rumah dia? Kawasan ni cantik je tengok. Ah, ni kawasan rumah dia. Faham tak cantik? Eh, lompat yang aku ke? Eh, sini ke? Eh, sampailah. Mana rumah dia? Mana? Saya panggil? Ah, kita pergi open house. Eh, cantik je kawasan ni. Assalamualaikum, selamat hari raya. Allah. Selamat hari raya. Thank you for watching guys, and jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye bye.